SIRIM dan Majlis Reka Bentuk Malaysia MRM melancarkan inisiatif pensijilan dikenali Certified Industrial Designer atau CID. Ia bagi mengiktiraf kemahiran pereka industri reka bentuk negara dan berpotensi menjana pertumbuhan keluaran dalam negara kasar bagi sektor pembuatan. Jelas Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Lim Ban Hong, CID adalah satu penanda aras tahap kompetensi pereka industri. Kita menjangkakan akan menerima lebih kurang dalam 500 permohonan pensijilan yang kita namakan sebagai Certified Industrial Designer. Maksudnya pereka bentuk yang sebelum ini memang kiat terlibat dalam industri reka bentuk, kini boleh memohon untuk mendapat sijil dari Majlis Reka Bentuk Malaysia. Tambahnya, industri berkenaan mampu menembusi pasaran baharu serta menarik minat pelabur untuk membuka segmen baru.